Adakah boleh solat jamak qasar setelah sampai di rumah setiu, setelah sudah bermukim 15 tahun di Kuala Berang? Baik. Dia bermukim di Kuala Berang 15 tahun. Dia nak pergi di setiu. Boleh tak jamak qasar? Kita tak boleh nak jawab. Kita tak faham. Setiu tu mu sekarang duduk Kuala Berang ke setiu? Lain kali tulis kot sikit. Saya dulu duduk Kuala Berang 15 tahun. Leni duduk di setiu dah. Mudah kau faham. Nah, ni muduk Kuala Berang 15 tahun. Pergi di setiu. Jadi mu pergi di setiu tu gini. Kalau tempat tinggal kita, dah boleh jamak qasar. Malainkan jamak kerana hujan, jamak takdir. Faham lagi? Ha, jamak ni kerana musafir. Jadi kalau kita ni duduk Kuala Berang, asal setiu. Faham lagi? Kita nak pergi rumah abda. Nak pergi ziarah keluarga-keluarga kita, pak darah, anak darah ada di setiu. Faham? Maka tengok, kalau kita nak pergi 3 hari, atau kurang 2 hari ke sehari ke, boleh jamak qasar. Tapi kalau nak pergi di situ 4 hari atau lebih, tak boleh dah jamak qasar. Sebaik saja sampai di mungkin tempat yang mu nak pergi. Faham? Soalan seterusnya.